Hari ini kita akan membahas okey. Hari ini aku nak buat main rem Road to Legend atau Epic. But apa dah lupa. Okey. Jom. Apa? Mana rang. Mana rang lah. Oh, mana tadi. Okay, jom. Teman-teman. Apa ni? Tak ada apa-apa. Lag. Ni apa ni? Ni apa? Ni apa? Tidak apa-apa. Ni? Oh, masuk pun. Kita pakai cushion lah. Lah ada MMR. Ya, ada sisi je. Mirip mempuyuh. Mempuyuh. Ini makan dadak mem. Kita makan ni. Ini. Sabar. Kalona. Sabar. Kalona. Subscribe my channel. Ni problem teman-teman. Yay, ada problem. Ada skin. Untuk. Okey. Alamak, ini mi ada sun. Ni Uranus kebal, Leslie sakit di game. Tep. Ni rah. Ada monyet. Lagi ada Silvana. Uranus kebal ni. Pun dulu. Kejap. Okey, teman-teman. Kita bertemu lagi di Mentek sini. Okey, jom. Kita tukar dulu. Tak ada apa-apa. Tak ada apa dulu. Gini lah. Kita tak ada tank. Kenapa ambil daya? Ini ambil tank. Ini tim nuk. Dapat. Ya, kita habiskan. Nanti tu. Baik, ini. Bye. Gimana? Ui, asal kau ambil? Jodoh. Retreat. Okay. Kenapa? Enemy tak ada apa. Mentek. Coba. Dorang. Tutup. Ya. Penakut.
Ya. Pagi dulu. Jadi tak teki lagi tu. Dapat. Dah, big S. Lari. Bye. Apa tu? Ambil lah. Okay, mantap. Mantap, mantap, mantap. Apa ni? Angin mak bah. Dia tak dapat. Eh, saya nak ambil bah. Oh, boleh, boleh, boleh. Boleh ni. Kita boleh fitting time.
Beres dia. Farming dulu lah. Oh ni, Laila makin lah. Tu orang pun tak perasan. Dapat. Mana kau? Mana kau? Ya, ada ni, ada ni. Tuh, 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 tuh. Gila aku, gila aku, gila aku. Mana kau? Eh, mati ya. Biar je tinggi tu. Kalau hidup nanti KS. Biar mati. Ya, beli lagi ya. Ini. Bah, mana kau, San? Mati, San, kalau berjumpa aku ni. Mana kau, San? Kita nafsu teman-teman. Musim feeding ni. Oh, main ni. Tunggu, tunggu. Ya, berapa minit lah ni? 12 minit. Push, weh. Push. Ya, gini boleh. Ini betul 2 je. Sini wey. Aduh, semua kebal-kebal lah. Aduh, kalah lah kita. Dah, kalah ni. Kalah ni. Tolong, mati. Si kena geng je. Abah aku, oi. Tolong. Tolong. Bertemu lagi. Mantik gini. Apa? Kenapa? Dia ni. Kita upgrade dulu. Thank you.
dulu itu game baru beli Nintendo. Nonton penipu, nonton scam. Tengok aku nak buff, oi. Alah, aku nampak penipu ni, ibu. Okay, kejap. Okay, kita bikin lagi. Ini adik kan? Tunggu sikit. Main. Masuk, oi, masuk. Aduh. Mati ke? Push. Okay, kita end points, man. Game ni tak ada apa-apa. Triple kill. Alah, dah habis teman-teman. Okay, teman-teman, di situ sajalah video kita. Dan jangan lupa subscribe. Bye. Mana?